aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Makasih pada tuan ngurusi majlis, pada seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan imam. Pak Sefa kata macam tu. Dia jawab sebab orang kata dia bukan Imam Mahdi. Padahal dia kata saya ni, dia ni Imam Mahdi. Saya tengok badan dia tegap. Kalau dia cekak saya, tak bangkit saya lah ni. Saya lagi kalau aku kata dia bukan Imam Mahdi, mau mengamuk pula ni. Saya kata nampak daripada segi gaya tu, nampak tokoh tu ada. Tengok dari bulu kening tu nampak hak Nabi kata tu macam betul. Saya kata. Dia pun kata, ha, hak ni lah yang saya nak ni. Ni dia saya nak sangat ni. Depa duk kata saya bukan Imam Mahdi karut. Saya kata, abang saya orang mana? Saya orang Cemo. Oh, Cemo. Abang boleh cakap Arab? Tak pandai. Oh, yang tu bukan Imam Mahdi tu. Sebab Imam Mahdi ni dia cakap Arab. Jadi abang tak reti cakap Arab, makna abang bukan Imam Mahdi. Oh, tak apa. Saya balik. Sampailah tuan-tuan saya duk berdoa, ya Allah, janganlah dia pergi belajar cakap Arab. Kalau dia masuk kelas bahasa Arab, pandai mampu kita tuan-tuan nak jawab apa pula alasan. Tuan-tuan, saya buka cerita ni kepada saya apa? Sebab hari ni orang bukan setakat mendakwa dia Imam Mahdi. Dia juga mendakwa dia adalah Tuhan. Hari ni ada orang mendakwa diri dia adalah Nabi Melayu. Ada orang yang mendakwa bahawa dia adalah Nabi. Bawa ajaran baru. Malah semalam tuan-tuan saya jumpa dengan satu orang. Dia kata Nabi Muhammad mai jumpa dia, Nabi Isa mai jumpa dia, Nabi Sulaiman mai jumpa dia. Saya tanya dekat dia, Nabi Sulaiman rupa macam mana? Nabi Sulaiman ni dia sombong sikit, duduk diam, tak cakap banyak. Nabi hak ramah apa? Nabi Isa, kata dia. Ha, Nabi Isa baik dengan saya lah. Nabi Muhammad pun boleh lah. Oi, hebat sungguh dia ni. Pasal apa yang Nabi Muhammad main jumpa? Dia kata sebab Nabi Muhammad pesan kat dia macam-macam. Tuan-tuan, hari ni orang mengaku bahawa dia ni Nabi Muhammad mai dalam mimpi dia. Nabi Muhammad mai bawa ajaran suruh sampaikan sebab Nabi Muhammad ada terlupa nak cakap waktu Nabi Muhammad masih hidup. Maka tak heran hari ni orang mengaku dia jadi Nabi, dia jadi wakil kerajaan langit. Dia jadi Nabi, malah sampai pada satu tahap mengaku sebagai Tuhan. Tu yang ada di Pahang tu, jadi Tuhan. Dia kena strok, tolak dengan wheelchair. Tuhan pun kena strok, bayangkan. Saya tak heran mereka ni mengaku jadi Nabi, mereka mengaku jadi Imam Mahdi, mereka mengaku jadi Tuhan, wakil Tuhan. Saya tak heran. Yang saya heran, yang duk ikut dan yang duk percaya yang mereka tu Nabi, yang mereka tu Imam Mahdi, yang mereka tu Tuhan. Sampai boleh berbangga, kami ada Nabi. Hampa mana ada Nabi? Nabi hampa mati lah. Nabi kami hidup lagi. Loh, tuan-tuan tengok dalam YouTube makcik-makcik tu. Dengan duk bangga dia kata, Nabi hampa meninggal dah. Nabi kami duk ada lagi. Tuan-tuan, kalau saya jadi makcik-makcik, pakcik-pakcik, yang duk ikut Nabi palsu tadi ni tuan-tuan, yang duk ikut orang yang mendakwa jadi wakil Tuhan, yang mendakwa jadi Tuhan ni, saya nak tanya satu je. Mana dia mukjizat kamu? Nabi Musa ada mukjizat, Nabi Isa ada mukjizat, Nabi Muhammad ada mukjizat. Kamu mengaku Nabi, mukjizat kamu apa? Apa mukjizat? Segala Nabi ni tuan-tuan, Rasul diberikan oleh Allah, di antara keistimewaan dia ialah mukjizat. Sebagai tanda pengenalan bahawa ini adalah Nabi. Dan mukjizat ni bukan dipelajari. Mukjizat ni bukan silap mata. Mukjizat ni bukan bohong. Mukjizat adalah nyata, benar, sahih. Tak ada sebarang mukjizat, tak ada sebarang tanda tiba-tiba mengaku aku Nabi. Dan ada pula pengikut yang ikut dah. Tanya aja, mana ada mukjizat? Aku nak tengok. Kalau Nabi Muhammad boleh tak tangan jari lagu ni keluar air,
daripada jari dia. Cuba kamu depa tangan kamu keluar apa? Nabi Muhammad belah bulan, terbelah bulan. Kamu cuba belah. Kuih bulan boleh lah, belah. Bulan nak belah apa? Nabi Muhammad ni boleh bercakap dengan pokok. Boleh bercakap dengan unta. Boleh cakap dengan binatang. Ha, boleh cakap dengan apa? Tak ada sebarang tanda yang menunjukkan bahawa kamu adalah Nabi. Yang mengaku Nabi itu pasal apa? Dan di antara mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling besar ialah Isra dan Mi'raj. Isra wal Mi'raj yang paling besar sekali selain daripada Al-Quranul Karim. Mukjizat yang hebat. Tapi sayang tuan-tuan, ada setengah golongan yang tidak mempercayai Isra dan Mi'raj. Adakah kita nak heran ada orang yang tak percaya dengan Isra dan Mi'raj? Ada yang kata Nabi Muhammad mimpi, ada yang kata Nabi Muhammad berhalusinasi, ada Nabi Muhammad ni dia duduk di alam lain masa itulah. Padahal kita dah kata dah, subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Itu adalah sahih. Nabi Muhammad berjalan dengan batang tubuh Nabi Muhammad, bukan mimpi. Hari ni ada orang cakap, takkan Nabi Muhammad naik ke langit tak pakai baju angkasawan? Takkan tak naik apa nama kapal angkasa? Takkan tak bawa oksigen? Kenapa manusia jadi macam itu? Sebab dia meletakkan pemikiran dia tak sampai. Yang ini adalah Nabi. Yang bawa berjalan Nabi ini ialah Allah Ta'ala dengan perintah daripada Allah. Bawa Nabi Muhammad ni dengan buruknya, dengan Jibrilnya. Dia meletakkan bahawa dia tu dengan Tuhan sama level. Dia dengan Nabi Muhammad ni sama parah, sama pangkat. Yang bawa ni Allah, yang panggil naik atas ni Allah. Allah tu Tuhan, Maha Berkuasa. Yang dibawa naik tu siapa? Nabi, engkau tu siapa? Jangan duk bayangkan Nabi dengan kita ni sama kan. Penyakit kita hari ni ialah membayangkan Nabi pun macam kita lah, dia manusia biasa, manusia biasa. Tang manusia tu betul dia biasa. Tapi tang lain dia tak sama dengan kita. Mukjizatnya, kehebatannya, kemuliaannya, pangkatnya tak sama dengan kita. Malah akhlaknya pun tak sama dengan kita. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya akhlak Nabi Muhammad itu akhlak yang paling agung sekali. Siapa yang puji? Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Taala puji Nabi Muhammad itu akhlak bagus, Allah pun puji, kenapa kita tak boleh memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sampai nak sebut Sayyidina pun salah. Sayyidina, Tuhan kami. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jangan buh Sayyidina, buh Muhammad saja. Kalau Allah puji Nabi Muhammad, takkan kita sebagai makhluk tak boleh puji Nabi Muhammad? Tuhan Maha Agung pun puji Nabi Muhammad. Main kat kita sekarang, ustaz-ustaz muda lah ni cakap, jangan sebut Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Jangan duk tulis Sayyidina Muhammad. Ni apa ni? Tuan-tuan pula pi tulis Allah Muhammad depan sekali, atas pula dalam masjid ni. Lagi buat-buat tu marah tuan-tuan. Mana ada Nabi zaman dia tulis Allah Muhammad dalam masjid ni, semua bida'ah belakang. Kalau Allah Ta'ala pun puji dia, sehinggalah perkataan Muhammad itu akan digabungkan dengan perkataan Allah, kenapa kita tak boleh buat? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan digabungkan sekali dalam dua kalimah syahadah. Akan digabungkan sekali dalam azan. Digabungkan sekali, asal ada je la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ada mulianya Nabi Muhammad. Mai orang sekarang ni, ni apa qasidah-qasidah ni? Duk puji Nabi Muhammad melampau sangat pasal apa? Lebih malang lagi tuan-tuan, ada pula orang cakap, saya heran dengan rakyat Malaysia ni, kenapa lebih mengutamakan Nabi Muhammad daripada agenda lain? La ilaha illallah. Kenapa kita ni duk lebihkan Nabi Muhammad? Ada agenda lain yang lebih besar daripada ni? Hai, hang cakap ada benda lain lebih besar daripada Nabi Muhammad, sedangkan kita belum dikira beriman.
kalau kita meletakkan mak kita, isteri kita, ayah kita, anak kita, suami kita melebihi daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, belum sempurna iman. Jadi tuan-tuan, kalau ada orang di sini mengaku yang dia tu nabi, dia wakil kerajaan langit ke, dia tu Tuhan ke, tanya dekat dia, mukjizat hang apa? Apa mukjizat? Tapi kadang-kadang puak-puak tiga suku ni tuan-tuan, dia gila. Tuan-tuan kalau layan orang gila, tuan-tuan pun gila ke? Tu yang saya ni, hidup saya ni penuh dengan jumpa dengan orang gila-gila semua. Saya rasa tak lama lagi saya pun kena jumpa pakar sekretari. Macam-macam benda hak saya jumpa. Setakat ni yang saya tak jumpa lagi hak mengaku dia tu nabi je lagi. Setakat ni Imam Mahdi dah tiga orang lah. Perempuan seorang, lelaki dua orang. Yang saya tak jumpa lagi mengaku jadi nabi. Kena repot je buat agama tuan-tuan ni. Apa dia mukjizat dia? Tak ada. Yang ni yang Allah Taala sebut di dalam Al-Quran surah Luqman. Wa minan nasi may yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabim munir. Allah Taala sebut berapa ramai manusia yang bantah Allah sedangkan mereka tidak ada ilmu, mereka tidak ada petunjuk dan mereka tidak ada kitab yang nyata. Kitabim munir, tidak ada. Dia tidak ada ilmu, dia tidak ada petunjuk, dia tidak ada kitab. Yang dia ada gila. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Dia baca tafsir, dia baca terjemah Yasin. Demi Al-Quran yang bijaksana, sesungguhnya kamu adalah rasul. Dia pun bagi tahu ke orang, Yasin tu nama aku, sesungguhnya aku ni nabi. Nampak Allah sebut, anak murid pun percaya dia adalah nabi. Macam tu saja tuan-tuan dah jadi nabi dah. Kan pelik ni. Yang Nabi Muhammad ni mukjizat dia ialah naik ke langit. Kenapa? Kenapa yang Allah Taala bawa dia naik ke langit? Linuriyahu min ayatina. Dia nak tunjukkan kepada Nabi Muhammad kekuasaan kami yang sangat besar. Tuan-tuan boleh buka dalam surah An-Najm ayat 13 sampai ayat yang ke-18. Allah Ta'ala cerita apa yang Nabi nampak di sana, Nabi sampai di mana, Nabi tengok Jibril lagu mana, macam mana Nabi tengok dan apa yang Nabi tengok. Allah Ta'ala jelaskan di dalam peristiwa Mi'raj dalam suratul Najm ayat 13 ayat 18. Cerita Nabi Muhammad bawa daripada Masjidil Haram pergi ke Masjid Al-Aqsa disebut dalam surah Isra ayat 1. Quran sebut apa yang Nabi nampak, Quran sebut bagaimana Nabi dibawa. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Linuriyahu min ayatina. Tujuan dibawa Nabi itu naik untuk apa? Nak tunjuk kepada dia kekuasaan kami, kata Allah. Kenapa? Sebab tuan-tuan, cerita tentang Nabi Muhammad di dunia, peringkat awal duduk di Mekah, disakiti, dibenci, dihalau, nak dibunuh, diboikot. Apa yang tak kena pada Nabi? Pergi ke Taif, orang baling dengan batu. Duduk di rumah, orang boikot. Meninggal pula Khadijah, meninggal pula Abu Talib. Sedihnya Nabi ni tak tahu nak habang. Nak bawa orang ke arah kebaikan, tiba-tiba orang benci, orang baling dengan perut unta, orang pijak Nabi waktu Nabi salat, orang pulau, orang seksa golongan yang ikut Nabi Muhammad. Nabi disedih. Nabi rasa susah hati. Nabi rasa apa ni jadi susah hati. Maka Allah Ta'ala ni angkat Nabi Muhammad, tunjuk pada Nabi Muhammad, Muhammad jangan duk kisah di dunia ni. Yang di dunia ni tak ada apa ni, kebesaran Tuhan lagi hebat. Yang duk tunggu kamu lagi hebat. Kerajaan Allah lagi besar. Jangan duk kecil hatilah dengan orang yang duk tak suka pada kamu, yang duk benci pada kamu. Yang duk tunggu kamu ni di hari kiamat lagi hebat, wahai Muhammad. Subhanallah. Tuan-tuan, sebab itu Nabi sebut di akhir zaman, memegang Islam ni macam menggenggam bara api, kalqamidi alal jamri.
menggenggam Islam ni macam pegang bara api. Satu-satunya benda nak hidup, nak hidup ialah api. Api tu tinggal bara. Kalau tak selamat selagi main hujan, dia padam. Nak menyala api susah. Sebab tu tuan-tuan kalau rajin buka cerita Forrest Gump, apa Forrest Gump pula, Tom Hanks. Cerita Tom Hanks, Castaway nama dia. Cerita Castaway ni tuan-tuan, cerita Tom Hanks duduk di pulau, naik kapal terbang kargo tu, terempas di laut, hanyut kat pulau, pulau tak ada orang. Pulau tak ada penghuni, nak duduk dengan apa? Dia terpaksa jadi orang balik pada awal. Macam mana nak hidup, macam mana nak buat rumah, macam mana nak menyala api. Tuan-tuan tengok dalam babak dia boleh menghidupkan api, dia punya suka, punya seronok lah. Sebab dengan api tu kehidupan pada dia, nak makan, nak menyala, nak sejuk, nak panas api. Tak ada api dia jadi sejuk, tak ada api tak boleh nak makan, tak ada api sekejap lagi binatang main gigit dia. Cari jalan macam mana nak bagi menyala api ni. Katok batu, katok lahap, apa nama kayu. Akhirnya nyala api. Dia melompat seronok. Sebab bila api tu hidup, maknanya insya Allah dia boleh hidup. Dia boleh makan, dia boleh pak, dia rasa panas. Ni nilai api ni tuan-tuan. Sebab tu Nabi sebut, nilaian kita di hari kiamat ini, nak menghidupkan Islam, nak menggerakkan Islam macam api. Jadi bara api. Dengan bara ni lah hang boleh hidup. Kalau hang biarkan bara ni padam. Padam agama kamu. Maka pada masa itu nak tak nak agama ni kena pegang juga. Dan bila pegang bara api ni tuan-tuan, pedih, sakit, luka. Tambah kena kencing manis pula, lagi tak lega. Pegang sakit. Kalau hang tak selamatkan bara api ni, dia padam. Tak apa. Nabi sebut macam genggam bara api. Daripada bara ni lah tuan-tuan, kita mula nak hidupkan benda-benda lain. Cari kayu, cari kulit kayu, kita bagi dia jadi unggun. Asal daripada bara api. Tetapi gambaran dia apa? Gambaran dia pedih. Islam di akhir zaman ni, gambaran dia pedih. Tengah duduk semayang, orang main tembak. Tengah duduk bang, orang main tembak. Tu kesan dia. Kita pula tunjuklah, sukalah, sedihlah, mainlah bersolidariti, solidariti lah apa semua yang ada. Kita kena ambil iktibar daripada New Zealand. Baguslah. Tapi iktibar yang paling kita tak nak ambil ialah New Zealand itu menghapuskan undang-undang gantung sampai mati. Sebab tu mereka tak takut tembak orang. Sebab tidak akan ada hukuman bunuh. Yang kita ni tuan-tuan dah ada elok ada hukum gantung, kita pergi buang pula. Tak apa buat. Itulah pengajaran dia. Baru ni saya buat rakaman dengan TV. Dia kata, "Ustaz, cerita sikit Ustaz pengajaran tentang New Zealand orang tembak Islam orang semayang." Saya malas nak sebut yang ni. Mereka tak ada undang-undang gantung. Undang-undang bunuh tak ada. Hang tembak je mana pun, besok masuk penjara makan free. Duduk dalam penjara, seronok tuan-tuan, makan malam selesai dah. Tuan-tuan dah lagi. Kita tak makan malam lagi. Banduan siap makan dah, baris dah makan tadi. Tuan-tuan besok pagi nak sarapan apa? Nak nyerok apa abang mai? Tak tahu ke Ustaz eh? Tak tahu nak buat apa, puasa kot. Malas nak sarap. Banduan pagi besok dah ada dah menu. Telok ke roti bakar dah ada dah. Makcik leha belakang tu tak tahu ke nak makan apa pagi esok. Makcik nak, besok nak makan apa? Tak tahu Ustaz eh? Malas nak masak duduk seorang. Biar makcik nak masuk penjara. Senang makcik eh? Makan orang suap, doktor pun ada, bunuh orang tak ada apa. Sebab tu kita dah buat elok dah undang-undang bunuh, hukum gantung, nak buat hukum hudud dan sebagainya. Buat je. Kalau tak dibuat benda ni, besok dia tembak gitu ya. Duduk dalam penjara ubah 20 tahun bebas keluar. Duduk dalam penjara seronok tuan-tuan. Tidak orang jaga, orang jaga ni wadah duduk jaga. Itu pengajaran dia. Bila sebut bahawa Islam di akhir zaman ni macam kita ni menggenggam bara api. Kenapa? Terlalu banyak fitnah yang berlaku. Terlalu banyak fitnah. Sebab itu tuan-tuan, sabarlah. Nabi Muhammad dipertunjukkan dalam Isra dan Mi'raj. Sabar.
dengan kerenah, dengan mehnah, dengan macam-macam cabaran yang sampai pada kamu, sabar ya Rasulullah. Yang duk hina kamu tu tak ada apa, yang duk siksa kamu tu tak ada apa, ni kerajaan Allah ni. Nabi kuat balik semangat. Nabi bertambah kuat semangat. Sehinggalah dalam perjalanan Isra' itu, tuan-tuan, ditunjukkan Madinah, di mana tempat yang Nabi akan berhijrah selepas ini. Tunjuklah lepas ni hang nak duduk sini. Tuan-tuan, dalam kita bercakap soal Islam ni, macam-macam benda orang tak suka pada kita. Itu nama dia apa? Ujian. Ujian dalam bahasa Arab kata apa? Fitnah. Berapa banyak fitnah disebut oleh Allah dalam Quran? Nuh, budak-budak tu, fitnah tu. Nama apa? Allah sebut dalam Quran, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu dan anak-anak kamu adalah ujian untuk kamu. Tuan-tuan nak sebut apa? Anak-anak tu, fitnah nombor satu. Ujian. Bukan jahat, ujian. Tu kereta hak berselera tu, fitnah tu, ujian. Rumah tuan-tuan tu ujian. Apartment Pesona ke, Taman Poh Jaya ke, apa semua tu, itu ujian, fitnah kata Allah. Yang kedua, apa dia yang disebut oleh Allah fitnah dalam Quran? Allah Ta'ala sebut fitnahnya ialah surah An-Nur ayat yang ke-63. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ tusibahum fitnatun au yusibahum azabun alim. Jaga-jaga siapa yang bantah Nabi Muhammad, Allah Ta'ala akan datangkan fitnah kepada dia, dan Allah Ta'ala akan menurunkan balak kepada dia, azab kepada dia. Surah An-Nur ayat 63. Fitnah yang kedua kata Allah ialah kehinaan. Apa makna fitnah yang kedua? Kehinaan dia sampai pada kita. Yang ketiga, apa dia fitnah yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran? Allah Ta'ala kata, wal fitnatu ashaddu minal qatl. Fitnah itu lebih besar daripada membunuh kesannya. Apa makna fitnah di sini? Fitnah di sini ialah syirik kepada Allah. Perbuatan syirik kepada Allah lebih besar daripada membunuh. Wal fitnatu ashaddu minal qatl. Yang keempat, apa dia fitnah yang disebut oleh Allah? Yang maksud gambaran fitnah. Gambaran fitnah yang disebut dalam agama kita, empat, yang keempatnya ialah maksiat. Fitnah itu akan berlaku seperti malam yang gelap. Hari ini fitnah berlaku macam malam yang gelap. Tak ada apa nampak dah. Tiba-tiba aja dia main. Dia main kelam, dia main gelap. Fitnah sampai tak tahu mana betul, mana salah. Ini gambaran fitnah nombor empat yang disebut oleh Nabi SAW. Sampai yang baik jadi salah, yang salah jadi baik, yang betul jadi salah, yang salah jadi betul. Nombor empat punya fitnah. Maksiat terlalu banyak. Dan yang kelimanya tuan-tuan, fitnah itu apa? Menuduh orang. Menyatakan pada orang sesuatu yang tak betul. Inilah dia tuan-tuan, bara-bara api yang menghalang kita. Api-api yang hari ini menyengat kita. Kalau kita buat, kalau kita pertahankan Islam, nak pada Islam, maka benda ini akan sampai pada tuan-tuan. Saya ulang balik. Kalau tuan-tuan sebut saja tuan-tuan nak Islam, nak ikut Islam, nak mengamalkan cara hidup Islam, nak hijrah ke arah Islam, benda yang saya sebut tadi akan mai pada kita. Allah sebut dalam Quran, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apa kamu sangka bahawa kamu ni dah jadi orang baik sedangkan Allah Ta'ala belum lagi uji kamu dengan fitnah? Wa hum la yuftanun, belum lagi mereka itu diuji dengan fitnah. Maknanya tuan-tuan, lima benda ini akan mai pada kita. Sebab tu kalau lima benda ni mai kepada kita, ingat balik pada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Apa yang Nabi tak dibuat? Nabi diseksa, Nabi nak dibunuh, Nabi dihalau, Nabi diboikot, Nabi dibuat macam-macam. Dan di antara yang datang juga pada Nabi ialah tawaran.
tawaran keduniaan. Sampai Nabi cakap, kalau engkau tak matahari belah kanan aku, bulan belah kiri aku, suruh aku berhenti daripada berdakwah, nahi kebenahi, aku takkan berhenti, kata dia. Sampai depa offer, kamu nak jadi apa di Mekah Muhammad? Nak jadi pemimpin di Mekah, kami boleh bagi. Nak perempuan yang paling cantik di Mekah, kami boleh bagi. Kalau kamu nak emas setinggi gunung pun kami boleh bagi, dengan syarat jangan jadi Nabi, berhenti berdakwah, jangan duk pesongkan pengikut-pengikut kami. Itu yang Nabi jawab. Kalau hampa letak kiri kanan aku ni pun aku tak mau. Ni juga fitnah, tuan-tuan. Bukan setakat fitnah berbentuk jahat akan sampai pada kita, fitnah yang menyilaukan mata. Sabar, tiru Nabi Muhammad. Benda-benda itu ialah lahwun wala'ibun. Yang kita nak ialah akhirat. Sebab tu Nabi Muhammad dibawa naik, dia nak tunjuk, dia nak ajar kepada kita, jaga-jaga. Kalau kamu nak kebaikan yang kekal abadi, Nabi Muhammad dipertunjukkan, yakinlah kita. Tuan-tuan tak payahlah tanya dekat Tok Guru, syurga tu lagu mana? Saya selagi tak nampak syurga, saya tak percaya. Tak payah, Nabi Muhammad tu sidik. Nabi Muhammad cerita dah syurga tu macam mana. Memadailah Nabi seorang naik ke langit dan Nabi bagi tahu macam mana syurga tu. Saya selagi mana saya tak tengok neraka, saya tak percaya. Tak payah hang tengok, hang tengok pun mampu ya. Cukuplah Nabi dipertunjukkan gambaran neraka tu pun cukup dah. Nabi bukan pembohong. Cukuplah hang percaya pada Nabi Muhammad. Sampai semua benda hari ni tuan-tuan nak tengok dengan mata kepala. Selagi tak tengok saya tak percaya. Oh hebat. Tu datang satu perempuan. Kerja atas kapal terbang. Dia mai daripada negara Arab tuan-tuan. Dia kerja dengan kapal terbang Arab, dia mai dengan pakai t-shirt dia, pakai seluar jean. Dia mai jumpa saya kata apa hajat? Saya datang dari Dubai. Oh, jauh. Apa hajat? Nak tengok ustaz. Sebab apa eh? Sebab saya tengok ustaz dalam YouTube. Dan saya nak tengok ustaz secara berdepan. Dah tengok dah? Dah. So, okay, saya percaya ustaz ada. Sebab saya nampak ustaz. Masalah kak, tak, saya diberitahu Allah tu ada. Saya cari Allah. Sampai sekarang saya tak nampak. So, soalan saya, betul ke Allah tu ada? Saya datang dari Dubai untuk tengok ustaz dan ustaz ada depan mata saya. Maknanya ustaz ada. Saya nak tanya ustaz, kalau Allah tu ada ustaz, mana dia Allah? Kalau tuan-tuan jadi saya, tuan-tuan nak jawab apa? Nampak ustaz, baik. Nampak tak payah jawab. Saya kata duk kak, duk. Tadi dari KL naik apa? Naik teksi. Jenuh cari. Jenuh juga, susah ke cari seorang ustaz ni? Panas ke? Panas je, dahaga. Saya pun bagi air kat dia. Minumlah. Air kosong kat. Dia pun minum. Main langgah yang. Terima kasih ustaz. Dah hilang dah dahaga? Dah. Okey, soalan saya. Boleh tak akak tunjuk pada saya di mana dahaga? Apa ustaz ni? Tadi akak cakap setiap benda yang ada nampak. Dahaga ada tak? Ada. Okey, mana dahaga? Mana nampak? Apa ustaz ni? Tadi akak cakap setiap benda yang ada mesti nampak. Sekarang dahaga ada tak? Ada. Mana dia? Saya nak tengok. Tunjuklah. Mana nampak? Tapi dia ada lah. Begitulah Tuhan kak. Tuhan tu ada tapi tak nampak. Kalaulah akak nampak Tuhan, Tuhan tu dah jadi makhluk macam akak. Mana boleh sama Tuhan dengan kita? Tuhan dengan kita tak sama kak. Tuhan tu ada. Dia ada tapi kita tak nampak. Kita ni ada, boleh nampak. Kalaulah Tuhan tu nampak, kita pun nampak. Dua-dua dah jadi makhluk. Tak pun dua-dua jadi Tuhan kak. Mana boleh sama Tuhan dengan makhluk? Kalau dah sama, itu bukan Tuhan. Oi. Tak apa, fitnah. Tuan-tuan, dia pun cakap, tak apa, saya terima.
saya terima. Alhamdulillah. Soalan kedua, oh sudah. Ustaz tahu apa yang jadi pada saya? Tak tahu. Ustaz tahu tak perasaan orang kena rogol? Saya tak pernah kena. Tak tahu. Saya merogol pun tak pernah. Kena rogol lagi lah, tak pernah. Ustaz tahu, saya kena rogol umur saya 9 tahun. Yang rogol saya ialah abang kandung saya. Soalan saya, waktu saya dirogol, Allah buat apa? Ustaz kata Allah tu maha penyayang. Kenapa Allah biarkan saya dirogol? Makcik, kalau dia tanya pada makcik macam itu, makcik nak jawab apa? Oh, ya tak ya juga. Dia. Oh, ya lah, pergi mana Tuhan masa itu. Oh, sudah, dengar-dengar makcik sesat sekali makcik. Allah, tuan-tuan. Ni, zaman sekarang ni yang kita sebut sebagai liberal. Golongan etis, golongan mulhid. Hari ni berapa banyak dah masuk dalam pemikiran kita. Sampai dia cakap, syurga ini jangan cakap hanya untuk orang Islam. Syurga ni juga disediakan untuk orang bukan Islam yang baik-baik. Ada syurga untuk orang bukan Islam yang baik-baik. Orang yang macam ni tuan-tuan, suruh buka surah Ar-Ra'd ayat 35. Baru dia berjumpa. Allah Ta'ala sebut, yang mukmin, yang bertakwa ni syurga, yang kafir neraka. Tapi golongan ni, dia tak percaya pada benda-benda ni tuan-tuan. Dia tak percaya pada Quran, dia tak percaya pada Nabi, ulama lagi dia tak percaya tuan-tuan. Kelentong punya ulama kata dia. Yang dia percaya ialah akal dia. Yang dia percaya ialah pemikiran dia. Kalau kita bawa kepada dia cerita tentang Isra' Mi'raj ni, dia kata ini mimpi kan? Ada kita nak heran dengan orang macam ni? Tak heran. Sebab zaman Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tu ada depan mata pun depa tolak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad boleh tunjuk bukti macam mana dia naik ke langit. Boleh tunjuk tadi aku naik turun balik malam ni, dalam satu malam saja, sampai orang tanya pada dia, "Ya wahai Muhammad, kalau betul hang naik ke sana balik ke sini, siapa dia yang di balik gunung yang dalam perjalanan nak balik masuk ke Mekah ni?" Nabi Muhammad boleh cerita berapa banyak unta, berapa banyak orang betul keluar pun. Dia kata Nabi Muhammad, ahli sihir ni tukang nujum semua ni. Kalau Nabi Muhammad masih hidup, orang tolak pada masa itu. Kalau tuan-tuan cerita sekarang Nabi Muhammad tak ada, kita hanya baca Quran, lagi puak-puak etis ni tuan-tuan tak percaya tuan-tuan. Dan mereka bukan setakat tak percaya, saya sebut dah tadi, fitnah akan sampai kepada kita. Baik, kita tengok balik fitnah demi fitnah yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Pertama kata Allah, fitnah yang pertama yang sampai kepada kita ialah dua benda, anak dan harta. Amwalukum wa auladukum, harta-harta kamu dan anak pinak kamu adalah ujian pada kita. Subhanallah. Apa makna ujian? Yang pertama, tuan-tuan membina nama yang baik di kampung ni. Kampung Setul ke, Taman Poh Jaya ke, tak kira lah masjid apa pun. Tuan-tuan di masjid ni, di kampung ni tuan-tuan baik. Mak baik, isteri baik, bapak pun baik, suami pun baik. 20 tahun, 30 tahun baik. Satu hari anak tuan-tuan ditangkap sebab istadadah. Kebaikan tuan-tuan 30 tahun hilang. Satu kampung viral. Anak Tok Imam Ustaz Dadah. Habis. Siapa busuk nama? Anak. Ni dia kata Allah, anak tu ujian. Berapa banyak orang jadi kedekut pasal anak. Bila dia ada tabung tadi, tak awak masuk. Pasal tak apa tak awak masuk. Nak beli susu anak. Tak pergi masuk tak cukup duit. Tak payah pergi masuk pun tak apa. Mak bapak jadi kedekut pasal anak punya pasal. Jiran datang rumah. Di belakang dapur tu dengan laksa ada, bihun sup pun ada. Jiran mai, "Assalamualaikum." "Assalam." "Mai masuklah. Jamu air bujang aja. Tak ada apa kat nak ayah yang bujang lah." Padahal laksa dengan bihun sup di belakang. Pasal apa tak hidang? Anak menantu nak balik.
Saya lagi hidang kat jiran dekat tetamu ni, menantu tak cukup, anak tak cukup. Duk setengah jam, tetamu pun balik. Tak apalah, kembaliklah. Assalamualaikum lah. Tak minum apa pun. Nak minum apa, hantar hidang. Balik menantu dengan anak tu satu kereta, tu dia buat balik. Bihun sup satu, laksa satu. Dia bungkuih pula tengah jalan balik. Loh, mak buat apa? Laksa apa? Membeli laksa. Macam, anak tu jadi fitnah pada kita. Tuan-tuan, cuba tengok anak hari ni menjadikan mak bapak pening. Saya duk jaga budak-budak ni berapa lama. Baik budak nakal, baik budak baik, baik budak serban besar, baik budak tak pakai sepiah. Serupa ya budak. Apa yang saya tak jaga budak-budak ni? Macam-macam kes. Cermin tingkap tu, saja dia pergi tumbuk. Pam, pecah. Pak siapa hang tumbuk? Saja. Tulis surat kat mak. Vandalism. Pecah cermin. Minggu depan dia ambil bata. Dia pimpuk pecah tandas. Prom pecah. Saya main tengok tandas ni. Macam mana boleh pecah pelik sungguh. Batu ke apa budak-budak ni berak. Pasang CCTV dekat pintu tandas. Dapat tangkap tiga orang. Duk usung bata. Hoi, hoi ya hoi. Panggil. Hampa buat apa dengan bata tu? Hampa pergi pecah ke? Pasal apa pecah? Saya. Tulis lagi surat. Vandalism. Bagi kat mak. Mak mai bayar 400 harga duit tandas. Mai lagi sekali tuan-tuan. Pecah lagi sekali. Buang sekolah. Tuan-tuan ingat budak tu teriak ke? Tak. Tuan-tuan ingat budak tu sedih ke? Yes. Tu dia budak sekarang tuan-tuan. Yang teriak siapa? Mak. Patutnya mak masuk Mak Tafis. Anak tu duduk di rumah masak kat pak. Mak tu buat tilam bantai. Duduklah mak nak hafal Quran. Ni dialah fitnah budak zaman sekarang. Jadi macam-macam dengan anak. Tak ada anak orang kata. Anak ramai sangat pun orang kata. Anak tak ada langsung orang kata. Bukan yang kata tu orang lain. Mak sendiri kata. Hampa ni duduk menikah lama tak beranak pun. Mak je tak tahu beranak. Berlawan mak dengan menantu. Ni fitnah. Anak jadi masalah nombor satu zaman sekarang. Betul kata Allah tuan-tuan. Anak. Tak tahu nak habak tuan-tuan. Saya bersyukur saya buat sekolah. Tadi ada satu pusat jagaan apa atau mai pada Selangor. Mai duk mengadu, duk bangga dengan sekolah dia apa semua, dengan tempat dia sedengar. Berapa orang? 70 orang. Kami ni. Saya kata abang, tu saya cerita kat saya boleh tak? Saya sendiri 400 orang saya bela orang tua. Ha, terkejut dah. Yang abang duk cerita 70 ni kecil lah. Nothing lah for me, saya cakap. It's nothing lah bang. 70 orang. Nuh ada ni. Sekejap saya bawa mai tunjuk. Saya bersyukur tuan-tuan saya duk buat sekolah 13 tahun. Dia tanya saya, berapa tahun dah ustaz buat sekolah? 13 tahun. Ngangak ni. Berapa tahun dah ustaz jaga orang tua-tua ni? 13 tahun. Orang mu'alab ada ustaz? Ada. Tu. Duk cuci pinggan tu. Tu mu'alab. Orang yang murung ada dah ustaz? Ada. Tu. Tengah duk cuci tu. Ustaz buat apa dengan orang yang murung? Saya bagi dia kerja. Bagi dia kerja, dia campur dengan segala orang. Akhirnya dia tak murung. Orang yang murung ni saya kata, bila dia duduk senyap-senyap tu yang dia bunuh diri. Dia halusinasi, dia duduk dengar. Bunuh diri, bunuh diri, bunuh diri. Lala, bunuh diri. Pasal dia duduk seorang dia. Kalau dia duduk ramai-ramai, saya kata, dia takkan jadi murung. Ustaz di sini ada tak? Pondang ustaz, ada. Mana dia? Berhenti lah. Pergi buka kedai mi. Kedai mi depan tu. Nak pergi makan, jom. Mula-mula mai tuan-tuan, saya tanya dia, halkum pergi mana? Halkum buang. Sakit tak? Mula-mula sakit kan, okey lah. Macam mana kan bentuk halkum? Dia kata macam tulang ayam yang warna putih yang duk goreng tu. Lembut macam tu, kikir. Kikir sendiri ke? Dah, doktor. Orang oh, ingat kikir sendiri. Nak jadi perempuan. Itu pasal apa yang nak berubah balik, nak jadi lelaki balik pasal? Ustaz, depan mata saya ustaz.
kawan saya housemate lah kan, dia meninggal. Habis tu tak ada orang nak uruskan mayat ustaz. Ya, oh, lama tunggu ustaz. Saya tak tahu kan. Ustaz tu datang, datang balik. Kenapa? Lalu dia buka baju, dia tengok ada benda kat depan tu. Keluar ustaz tu, kata dia. Oh iya ke? Habis tu panggil ustazah kan. Ustazah pun datang. Yang baju depan tu okey, dia buka bawah lagi, ada pula lari pula ustazah tu ustaz. Kata, oh sudah. Habis tu siapa yang mandikan mayat tu? Saya lah. Oh tahu pula awak mandi eh? Belasah je, kata dia. Hai, subhanallah. Sejak itulah saya berubah ustaz. Lah, itulah benda hak saya jumpa 13 tahun. Kalau saya tak buat, dia jadi apa? Jadi padam api. Kalau tak buat jadi padam, buatlah. Tapi bila buat sakit tak? Sakit. Sakit hati, sakit jiwa, sakit telinga, sakit mata, sakit apa-apa pun. Yang mengata, yang mengutuk, yang memfitnah, yang memviral, tak tahu menatang apa pun. Ni nak selamatkan anak-anak ni. Nak selamatkan budak-budak ni. Habis tu, sampai ada orang cakap dekat saya. Ustaz cakap dekat saya. Yang entah gatai pergi buat siapa. Tak suruh pun yang entah buat, entah tanggung lah. Ustaz cakap. Saya diam. Dia ni mengajar hadis, tapi hadis yang dia baca pun dia tak amai. Kalau semua orang lepas tangan, bara tu jatuh, terpadam, mana nak cari api? Tak apalah, janji Islam tu kita jaga. Depa ni tak murtad, depa ni tak jadi LGBT, depa ni tak jadi budak jahat, depa tak isap dadah. Pasal jadi fitnah pada mak bapak. Fitnah pada kita anak-anak zaman sekarang, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayang tak satu mak bawa anak dia budak universiti mengandung. Dia kata, ustaz, anak saya ni lagi 2 bulan dia nak deliver lah. Nak sampai ke mana sebenarnya? Ni apa? Salin. Oh, cakaplah salin. Habis tu, so I nak minta ustaz tolong tempatkan dia di sini untuk 2 bulan 3 bulan. After dia bersalin kita ambil. Lah, kenapa tak suruh suami dia jaga? Kalau ada suami, saya tak hantar ke sini. Jadi, hoi. Nampak tuan-tuan. Siap dengan lembik tengkuk lagi. Kalau ada suami, saya tak hantar ke sini ustaz. Lah. 2 bulan je ustaz, 3 bulan je lah. Habis pantang saya ambil. Habis tu anak je mana? Anak tu terpulang pada ustaz. Ustaz nak buat apa, ustaz ambil lah. Tapi anak saya ambil balik, nak sambung belajar ustaz. Lah. Kenapa tak cari laki-laki yang mempengandungkan dia, bertanggungjawab lah. Saya dah tanya ustaz, dia jawab ramai ustaz. Astaghfirullahalazim tuan-tuan. Ni mak dengan anak relax, yang anak tu tak ada nampak muka bersalah, tak ada muka relax. Fitnah hari ni. Kita ingat anak kita jadi masuk universiti pandai bawa diri. Bila makin mengaji tinggi makin bagus dia. Rupa-rupanya tuan-tuan, Allah sebut dia ujian pada kita. Nombor dua dalam ayat ni Allah Ta'ala kata fitnah nombor dua ialah harta. Tuan-tuan sini ada tak yang bergaduh adik-beradik pasal berebut harta? Lepas ayah mati berebut bendang, berebut kereta, kerih pun berebut. Kerih berebut. Pak dia ada 4 kerih pak tau. Dapat kat abang semua 4. Bayangkan tuan-tuan main jumpa saya, apa ni ustaz, adik abang saya ni apa semua, dia ambil dia semua. Ustaz tahu tak kerih tu harga berapa? Ustaz tahu, mana saya tahu. Biar pilah dia ambil kerih semua abang weh. Nilai kasih sayang abang lebih mahal daripada nilai 9 keris. Abang pernah kongsi, bukan setakat kongsi perut rahim mak, kongsi periuk pun pernah. Periuk tu lah yang gulai, periuk tu lah yang masak kari, periuk tu lah yang buat sup. Periuk tu lah yang mak cedok bola mangkuk, semua kongsi. Koli tu lah tuan-tuan. Yang kita pernah masak makan, dia tu daripada situ lah goreng ikan. Adik-beradik kongsi koli. Kipas angin pun kongsi. Kipas satu semua duk ngadak kipas angin tu. Kipas angin duk lenggok tu semua duk lenggok sekali. Lah insya-Allah kipas angin tak lenggok dah, dia ada 4 kipas angin boleh terbang dah lepas ni.
Ui, subhanallah. Awak nak faham, faham. Tak faham sudah. Ui, kipas angin tuan-tuan. Empat letak depan belakang kiri kanan terbang. Ui, tuan-tuan. Ustaz cerita bab apa? Tak cerita bab apa? Cerita bab kipas angin boleh terbang tuan-tuan. Sejuta tu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya cakap dekat dia, nilaian kongsi rahim, kongsi perut, kongsi susu mak lebih mahal daripada sebilah keris, empat bilah keris, sepuluh keris bang. Kalau dia nak dia ambil lah abang. Abang nak suruh saya tunjuk tukang buat keris, jom kita pergi Kuala Kangsar. Abang tempah 40 kat dia. Ni mak kita, ni pak kita, daripada depa lah lahirnya kita. Pasal harta abang nak bergaduh pasal apa? Hari ni tak ada tuan-tuan. Jadi fitnah. Pak dia sakit, dia ambil jari pak dia, dia cap. Tukar nama atas nama dia. Bila pak dia mati, depa dok kumpul geran semua, geran ni dia nama dia. Abang-abang tanya bila pak bagi ke hang? Itulah hangpa tak tahu, hangpa kan bila pak aku bila pak. Abang dia kata kepala bapak hang. Dia jawab kepala bapak aku bila buat hang kak. Sampai mati tuan-tuan, abang-abang dia tak mai tengok dia mati. Dia tak mai. Tak mai seorang pun kalau tak mai. Sebab apa? Kecil hati, tipu tangan, cap jari pak. Sampai tak mai tengok mati kenuri apa tak mai, hanya kerana harta. Fitnah sungguh harta ni. Sebab tu tuan-tuan jom, setakat harta, setakat rumah yang Allah janji di syurga lagi mahal daripada harta. Setakat harta dunia ni apa? Nabi dipertunjuk dalam Mi'raj yang syurga tu tak ternilai. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Cepat-cepat kata Allah, bertaubat, aku nak bagi syurga pada kamu. Syurga ni seluas langit dan bumi. Allahu Akbar. Saya pergi ceramah kat universiti baru ni. Budak U tanya saya, "Ustaz, bumi ni sfera ke flat? Bumi ni sfera ke flat?" Saya kata, "Mana saya tahu. Saya tak pernah meninggalkan bumi. Meninggal dunia tak pernah lagi. Saya tak pernah lagi meninggalkan bumi. Bila saya tak pernah meninggalkan bumi, maknanya saya tak pernah nampak bumi. Di luar bumi saya tak pernah pi." Habis itu ustaz kata, "Islam ni, Quran ni boleh menjawab banyak benda. Takkan bumi bulat ke flat ustaz tak boleh jawab?" "Eh, boleh eh." "Mak, jawablah jawapan saya, soalan saya. Bumi ni sfera ke flat?" Saya kata, "Flat rumah. Kat Pinang banyak flat." Allah kata, "Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun." Tanya pada orang yang tahu, kalau hang tak tahu. Itulah jawapan Allah. Siapa yang tahu bumi ni bulat ke sfera? Ke flat ke apa ke, bujuk ke apa, limau ke telok ke apa? Angkasawan, sebab dia pernah duduk di sana. Pergi tanya pada angkasawan. Dialah nampak, dia teropong, dia tengok, dia rakam. Dapatlah jawapan. Kita tak mau tanya angkasawan, yang kita nak tanya pada orang sawan. Itu macam mana nak dapat jawapan? Tuan-tuan bayangkan, langit seluas langit dan bumi syurga ni. Luas sungguh. Kita pun tak pernah sampai ke langit melainkan Nabi Muhammad. Luas sungguh tuan-tuan, begitulah bandingan syurga. Dan kata Allah, "Cepat-cepat taubat, aku nak bagi syurga." Dan syurga ni seluas langit dan bumi. Untuk siapa? Untuk orang bertakwa. Tuan-tuan, istilah yang tak ada di hari kiamat, syurga penuh. Dialog ni takkan ada. Tuan-tuan ingat syurga ni macam masjid ni? Duduk kat pintu tu, tuk siap dua orang. Penuh lah, penuh. Duduk kat luar, penuh. Masjid penuh. Tuan-tuan ingat dialog tu ada kat syurga? Malaikat duduk pintu syurga, "Minta maaf lah, syurga penuh. Tak boleh masuk lah, lambat, apa lambat habis lah." Makcik kata, "Bagilah seorang, takkan tak boleh masuk kot. Lambat duduk, kira bicara lambat. Penuh makcik."
hak mana hak penuh punggung dia betul-betul hitam pintu makcik weh. Tak boleh masuk lah, penuh. Tu kalau penuh makcik nak pergi mana? Neraka banyak kosong makcik pergi neraka. Tuan-tuan ingat dialog tu ada ke di hari kiamat? Allah Ta'ala kata syurga ni seluas langit dan bumi. Kalau seluas langit dan bumi punya luasnya syurga yang ada berebut tanah sekakang kera tu buat saya apa? Sampai putih adik-beradik, sampai putih tangan, sampai putih kepala. Nak berebut tanah, cantah kepala putih. Pasal apa hang tak rebut tanah dalam syurga yang begitu luas? Berebut harta pusaka mak bapak, rumah pusaka. Sampai putih sedara mara. Kenapa tak rebut mahligai dalam syurga yang sangat cantik? Ni dialah Isra' Mi'raj nak beritahu pada kita. Ni akak-akak ni kecil hati pasal tak dapat jawatan ketua wanita. Pi rebutlah ketua wanita dalam syurga tu lagi seronok kat oi ketua bidadari dalam syurga. Ketua wanita dalam dunia ni habis-habis kuat buat beg tangan je pipi mesyuarat lagu tu je. Tang mana seronok. Tapi nun ketua wanita dalam syurga tu menguasai bidadari. Tapi iyalah kan kalau jadi ketua bidadari mustahil kan. Tak mau kongsi-kongsi kan. Oh sudah tuan-tuan. Kita kata dekat dia makcik dalam syurga tak ada sifat jealous. Yalah bukan jealous kan tapi tak mau kongsi kan. Neraka lah makcik senang je tak. Lah jangan duk bayang hak dalam syurga ni sama dalam dunia. Dalam dunia ni tuan-tuan fitnah. Sebab tu kalau suami akak menikah lah biar pergi kat dia. Oh, apa saya duduk tunggu hak dalam syurga tak, tak tahu suami saya apa dalam syurga kita pun tak tahu tak? Makcik duduk tumpu hak tu agak-agak suami makcik dalam syurga masuk tak? Rasa dah saya subuh tak mayam saya tak? Biar pilih dia buat apa pun makcik duduk cari hak dalam syurga tu tak pernah menyakitkan hati makcik ke tak? Dalam dunia ni bergaduh siang malam menyakitkan hati. Kenapa tak cari isteri yang tak menyakitkan hati dalam syurga? Kenapa tak boleh sabar sikit dengan masalah isteri kita? Sedangkan balasan daripada sabar ialah syurga. Dan dalam syurga tu tak ada benda yang menyakitkan kita. Hatta isteri kita, suami kita. Itulah Isra' Mi'raj. Yang dalam dunia ni, mehnah-mehnah ni, kerenah-kerenah ni tak ada apa. Ini pasal kereta jiran, kereta besar, kita kereta kancil, kita marah. Oh, abang, beli kereta lain pula. Abang kereta tu, kanc-kanc. Langgar lopak melambung, langgar melambung. Lemah anak kaki saya naik kereta abang, lutut saya dekat dagu tau tak? Kawan tinggi bini dia. Duk naik kereta kancil tu, tuan duk seat depan tu, lutut dia kena ni, kena dagu. Bayangkan. Suami kata hak ni sajalah abang mampu leh awe memang tak mampu. Tak mampu tak mampu apa tengok depan tu. Nya besar parking tubah. Laki dia dreba bas memang dia parking depan rumah dia lah. Dah lah kau eh. Nak kata apa duk beletih tak habis. Orang dah kata dah jangan duk beli kereta second hand. Jangan duk kata dah jangan duk beli rosak tak berhenti. Beli juga tengok rosak lagi. Lehau eh. Paksa rosak tak berhentilah abang beli. Kereta lain kalau rosak berhenti. Kereta kita rosak tak berhenti. Malah cakap bodoh. Buat macam mana kau eh sabar. Esok kita cari suami lain dalam syurga. Abang-abang eh. Sabarlah kita cari isteri lain dalam syurga. Tak maulah ustaz nak dua-dua dalam syurga. Kalau gitu sabarlah. Kerjasamalah elok-elok biarlah dalam dunia laki bini di hari kiamat pun suami isteri juga dalam syurga. Harta ni fitnah saja ujian, sabar banyak-banyak. Yang kedua yang menjadi fitnah kepada kita apa dia? Bila bantah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fitnah yang akan datang kepada kita ialah kehinaan. Allah sebut dalam Quran surah An-Nur. Apa kata Allah? La taj'alud du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Janganlah kamu memanggil Nabi Muhammad seperti mana kamu memanggil kawan-kawan kamu di kalangan kamu.
Jangan. Tuan-tuan, Abu Bakar tu pak mertua, dia panggil ya Rasulullah, dia tak panggil mat. Saya ni ustaz balik kampung pak mertua, dia panggil ustaz saja. Bila ustaz balik? Tak ada ah. Hang bila balik? Hang. Mak mertua saya keluar pada dapur. Lah datuk, bila balik? Tobatlah hum, tak ada tuan-tuan. Lakum dinukum ada tuan-tuan. Hang balik tak habaq kat aku pun. Aku ya. Tak apalah saya manusia biasa. Nabi Muhammad tak boleh panggil macam tu. Sebab tu Abu Bakar, Umar, ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Hai tuan-tuan ni, akak-akak ni suami ustaz. Suami ustaz. Nak panggil apa akak suami? Jarang kot panggil ustaz. Suami tu imam panggil apa? Abang mam. Abang mam, mai mamam. Tegak kepiah tu imam tu. Nabi Muhammad, isteri dia panggil ya Rasulullah, anak dia panggil ya Rasulullah. Maka kita juga panggil ya Rasulullah, tak boleh panggil kita Muhammad. Hari ini kita mengadakan ceramah sempena memperingati Isra Mikraj Muhammad. Jadi tuan-tuan, Muhammad pada malam yang ke-27 Rejab itu 11 tahun. Ya, 2 tahun, ada yang kata setahun sebelum pindah ke Madinah tu. Jadi Nabi Muhammad ini satu malam tu Muhammad. Tuan-tuan pergi cakap kat dia, ustaz, Muhammad tu housemate ustaz kan, classmate? Yang duk panggil Muhammad, Muhammad ni, panggil dia Nabi Muhammad. Sebab tu kita hari ni bila selawat kita bubuh Sayyidina tu, bila orang tanya kita, mana dalil dia tu? Allah kata jangan panggil dia macam kamu panggil orang biasa. Yang kedua kata Allah, qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Sesungguhnya Allah mengetahui siapa di kalangan kamu yang mula meninggalkan Nabi Muhammad perlahan-lahan bersembunyi di sebalik rakan-rakan dia. Kata Rasulullah, kata Allah, aku tahu siapa di kalangan kamu yang nak Islam, yang nak Nabi Muhammad, yang nak mengaku Muslim, tapi pelan-pelan tinggalkan Nabi Muhammad, tak suka dengan sunnah, benci dengan Nabi Muhammad, tapi masih lagi mengatakan bahawa aku Muslim. Ada lagi golongan macam itu. Islam, Islam, tapi tak mau sangat Islam. Tudung nak pakai, tapi tak mau sangat Islam, dia nak liberal. Pakai tudung, tapi nak pegang anjing. Bila kita tanya pasal apa kau pegang anjing? Anjing pun makhluk Tuhan buat. Yalah makhluk Tuhan lah, tapi benda tu najis. Yalah kalau najis pun apa masalahnya, kita perlu mengasihi binatang. Yalah saya pun tak kata bunuh anjing. Saya tanya kenapa buat kempen pegang anjing? Ustaz, dia pun makhluk Tuhan ustaz. Salah ke kita pegang anjing? Taklah salah. Tapi akak kena sama. Akak menjadikan diri akak pegang najis. Ustaz faham tak? Dia pun makhluk Tuhan. Aduh. Saya kata kak, najis dah anjing tu. Mughallazah, najis paling berat. Najis ada tiga kak. Mutawas muhaffafah, paling ringan. Mutawasitah, pertengahan. Mughallazah. Kalaulah akak kata pegang anjing tu tak apa, sedangkan dia najis, kenapa akak tak buat kempen pegang tai? Pegang tai tak payah sama. Kempen memegang tai tak payah sama. Jom kak, besok kak berak, wamai kita buat perhimpunan tai. Ni apa nak jadi tuan-tuan? Heran kita. Macam-macam tiap-tiap hari kempen hari ni yang bukan-bukan. Nak tinggalkan sunnah Nabi ni. Nak tinggalkan sunnah Nabi, tak mau. Islam, Islam, tapi tak mau sangat tunjuk Islam. Yang ketiga kata Allah, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amri. Jaga-jaga. Siapa yang menyalahi perintah Rasulullah, subhanallah, kami akan timpakan fitnah kepada dia. Subhanallah. Yang ni yang saya takut tuan-tuan. Siapa yang menyalahi perintah Rasulullah, fitnah akan sampai pada dia. Antusibahum fitnatun, akan ditimpakan musibah berbentuk fitnah kepada dia.
Alhamdulillah, kami tak pernah bantah Nabi Muhammad ustaz. Kami sembahyang Jumaat, hari Jumaat. Walaupun ada cadangan buat hari Ahad, kami bantah ustaz. Kami tetap nak sembahyang hari Jumaat. Good. Ustaz, kami bulan Ramadan, kami puasa. Good. Tak ada cadangan puasa bulan Syaban. Sebab bulan Ramadan kan panas, sibuk. Makcik pula berniaga buat kuih. Banyak tempahan letih. Jadi saya syorkan makcik, kalau boleh puasalah bulan Syaban. Bulan Ramadan tak payah puasa lah. Oh, tak boleh ustaz. Puasa wajib bulan Ramadan. Good, bagus. Eh, tak ada cadangan ke perempuan jadi imam? Mintalah perempuan jadi imam pula. Semayang terawih nanti 10 lelaki, 10 perempuan. Gila ke apa ustaz ni? Apa pasal gila pula? Ia nak jadi imam tu ustazah Johan Qariah peringkat negeri tu. Oh, tak mau ustaz. Lelaki je boleh jadi imam ustaz. Siapa cakap? Nabi cakap. Oh, bagus. Akak tak cadang nak buat ke haji dekat stadium Batu Kawan? Senang kak kita buat padang Arafah situ, Mina semua di situ. Melontar pun situ kak. Ustaz ni sewil. Kita buat Mekah je ustaz. Oh, haji umrah ni. Nabi cakap Mekah. Kami tak mau lawan Nabi. Kami nak ikut Nabi. Kami tak nak ikut ustaz. Oh, bagusnya ustaz. Ikut Nabi betul. Alhamdulillah. Inilah orang Malaysia. Semua sunnah Nabi semua ikut. Tidur cara Nabi. Makan cara Nabi. Berjalan cara Nabi. Simpan janggut macam Nabi. Jadi suami penyayang macam Nabi. Jadi bapa yang baik macam Nabi. Semua ikut. Habis tu tadi ustaz cakap, kami ni bantah Rasulullah. Bila masa kami bantah Rasulullah? Cakap tak berlapik. Kamilah yang ikut Nabi Muhammad. Sunnah Nabi. Ya ke ikut? Dalam sebanyak-banyak benda yang kita ikut perintah Nabi, ada satu perintah Nabi kita tak ikut. Apa? Nabi cakap jangan berpecah belah. Jangan berbantah sama-sama Islam. Ada kita ikut. Yang tu yang tak nak ikut. Janggut nak ikut, pakaian nak ikut, minyak atar nak ikut, pakai celak nak ikut, letak serban pula atas ni pula ni ikut. Masuk kaki kiri ke jamban, keluar kaki kanan dari jamban ikut. Makan ikut cara Nabi, sahur ikut cara Nabi, terawih ikut cara Nabi. Tapi Nabi cakap jangan berpecah belah. Kami tak nak ikut. Kami orang Islam tetap nak berpecah belah. Apa nak jadi, jadilah, kata dia. Inilah dia tuan-tuan yang Allah Ta'ala jadi pada kita. Fitnah pada kita. Akibat bantah Nabi Muhammad, Nabi kata la tahasadu, jangan dengki sama kamu. Wala tabaghadu, jangan bermusuh sama-sama kamu. Bergaduh-gaduh jangan. Wala tadabaru, jangan boikot memboikot sesama Islam. Nabi pesan, hari ini tiga benda inilah kita buat sampai habis kekuasaan Islam. Dan bila habis tuan-tuan, fitnah sampai pada kita. Fitnah sampai pada kita. Orang Islam tukang jaga babi. Buat kelang kandang babi, orang Islam tolong fikir. Yang nak pergi haji pula, orang kafir pula uruskan. Tak nama fitnah tu. Tak nama kehinaan. Kita tak makan, jijik dengan babi, busuk dengan babi, tolong uruskan babi untuk kami. Yang kita duk simpan duit masuk dalam tabung nak pergi haji ni, orang kafir pula urus. Macam? Ni hak Nabi sebut. Akibat daripada kau bantah Nabi bertahun-tahun, bersatulah umat Islam. Tak nak kami nak gaduh kak. Ni dia kesan dia tuan-tuan. Fitnah yang kedua, kehinaan pada kita. Tah lepas ni apa pula kehinaan pada umat Islam? Orang hina Nabi. Orang lukis gambar Nabi berbogel, pegang gambar budak. Ni Muhammad, yang ni Aisyah. Tuan-tuan tak jadi hina ke orang Nabi kita macam tu? Orang tulis dalam Facebook, lukis gambar Kaabah, anjing duduk berak atas Kaabah. Apa perasaan kita? Dan bila kita tunjuk perasaan bantah orang hina Nabi Muhammad, mai pula orang sokong pula. Apa ni sikit-sikit Muhammad ni
Apanya lebih sangat Muhammad ni? Banyak agenda lain lagi. Orang Islam cakap macam itu. Yang ni lah tuan-tuan yang saya kebut tadi. Bila kita pertahankan Islam, macam kita pegang bara api. Kalau kita tak zahirkan yang kita ni sayang pada Nabi, siapa lagi nak zahir? Sampai tahap Nabi kita dihina, Allah kita dihina, Islam kita dihina. Itulah nama dia fitnah. Allah turunkan kehinaan pada kita. Jadi tuan-tuan, kalau nak balik fitnah ni diangkat, caranya ialah janganlah menyalahi setiap perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiganya, fitnah yang sampai ni, fitnah yang ada dalam muka bumi ni apa? Syirik kepada Allah. Syirik kepada Allah. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Wabil walidaini ihsana wabizil qurba wal yatama wal masakin, kata Allah dalam Quran. Janganlah kamu syirik pada Allah, beribadahlah kamu pada Allah. Fitnah nombor tiga apa dia? Syirik. Apa dia syirik? Menyembah selain daripada Allah. Dia ambil batu, dia ambil seketul batu, dia lokir-lokir-lokir batu, dia potong-potong-potong-potong-potong, lalah jadi orang. Lepas jadi orang, bucat lebih kurang, lalah dia takut kat patung tu. Bila takut, dia sembah. Padahal batu tu dia yang buat. Itulah syirik nombor dua. Syirik nombor satu. Asalnya batu tu kat gunung. Dia fikir buat balik, huy, pergi pahat elok-elok, jadi patung. Bila patung takut, sembah. Syirik nombor dua apa? Asalnya dia kawan kita, satu maktab dengan kita, kerja cikgu dengan kita. Dia masuk politik, bila jadi politik jadi orang besar, ada pangkat semua. Lalah dia buat keluar arahan, arahan pula bercanggah dengan Tuhan. Kita pun takut pada dia, takut pada dia. Padahal dia sama dengan kita, kita yang lantik dia. Asal tak tahu duduk di mana pun, bila ada kuasa kita pula takut dengan dia. Bercakap menyalahi Nabi pun kita diam je. Saya cakap lagi, kena lagi. Itulah syirik nombor dua, takut pada makhluk. Syirik moden sekarang ni. Yang ketiga syirik yang kita duk sebut lama-lama tentang, kita ingat tak ada dah syirik tu. Duk percaya dengan tangkai. Ni tangkai ni. Saya Ustaz kalau tak pakai ni, dia mai balik sakit. Tu hari tu saja nak pergi Mekah tu tinggal lah. Tinggal-tinggal. Dia kena balik. Balik-balik pakai terus. Itulah lah syirik, percaya pada tangkai. Macam-macam tuan-tuan. Saya kadang-kadang bila saya fikir ni, apalah hampa ni. Semayang tak tinggal, mengaji tak tinggal. Hitam dari ni tuan-tuan. Tapi melakukan amalan-amalan khurafat. Saya sembelih korban. Dia sebelum saya sembelih lembu tu, dia minta saya tadah darah lembu. Saya tanya nak buat apa? Dia niat ni lah. Anak dia accident. Dia nak buang darah tempat anak dia accident. Apa ni? Saya tak mau sembelih. Ambil balik lembu ni, bawa balik. Saya tak mau. Dia belajar pada mana tak tahu. Yang saya jumpa tuan-tuan, saka. Orang Melayu sekarang ni saka, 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 saka. Saka banyak sungguh saka. Betul Ustaz, orang mak pak kita dulu 99% bela saka Ustaz. Betul Ustaz. Saya jawab 0.0% hak tak bela tu saya. Sikit-sikit saka, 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 saka. Pasal apa yang saya marah dia? Dia minum ayak. Ayak tu ada kain kapan mayat bapak dia yang dah seminggu lebih mati. Dia sakit, bila sakit, bomo tu kata, hang ni ada saka. Rawatan dia, kena balik pergi kubur bapak hang, gali kubur, potong banyak 4 jari. Kain kapan tu, buat main kat dia. Dia jampi serapah tu, tempuh kiri, puh kanan, tak babi usul lengan. Dia bubuh dalam, dia campur, minum. Yang saya marah tu, lepas dia minum, baru dia main tanya saya, apa hukum Ustaz? Saya kata, dah minum belum? Dah. Pergi balik. Patutnya sebelum korek tu tanya.
dahlah mengkorek kubur tanpa sebab tu penghinaan pada mayat. Penghinaan mayat satu, syirik satu, berdosa satu, kotong satu. Berapa banyak dosa abang ni. Tapi saya sakit, saya tak tahu nak buat apa. Saya ikhtiar. Ni ikhtiar, tak ada ikhtiar. Yang tak ada ikhtiar ni abang, mati dengan tua. Hak lain tu ada ikhtiar. Satu tu imam, saya pergi mengajar, dia bisik kat belakang. Ustaz. Ustaz pandai tak mengubat asma, lelah, tok. Oh, ingat Ustaz pandai? Saya pun lelah. Pasal apa abang tanya? Dah nak tanya sikit Ustaz ni. Nak tanya hukum lah. Ha. Apa hukum makan tikus? Anak tikus. Anak tikus mana? Amira. Ha, Amira. Abang makan lah kah? Dah. Pasal apa makan? Pergi jumpa sinzir baru ni. Dia kata, kalau nak lelah, nak lega, ambil ubat anak tikus yang merah tu, telan. Berapa ekor abang telan? Dua. Abang telan macam mana? Buat roti gardenia, gulung-gulung-gulung, telan. Lepas tu tak rasa anak tikus tu jalan dalam perut. Lepas tu nak tanya ustaz tu, berdosa ke saya? Tak usah tanya lah abang. Benda dah abang buat, abang pun tahu berdosa. Nak tanya saya apa lagi? Abang nak bagi tahu, nak harap jawapan pada saya tak berdosa, harus. Pasal sakit. Tak usah haraplah abang weh. Kita ni dah tahu dah mana dia berdosa, mana dia tak berdosa, dah tahu dah. Tetapi tuan-tuan, di akhir zaman fitnah nombor 4 inilah yang akan datang. Yang berdosa, yang haram itu mengatasi kepada yang halal. Mengatasi kepada yang halal. Takut tuan-tuan. Terang-terang hari ini fitnah ini berjalan. Dulu-dulu sembunyi-sembunyi, hari ini terang-terang. Buat kempen pegang kemaluan laki-laki. Tak bayang kan? Kemaluan laki-laki itu pula ada straw pula duk isap ruruk itu. Anak dara duk pegang. Apa nak jadi hari ini ni? Dulu tak ada lah orang kita nak buat ini. Dah anak dara duk main pedang tu, dia ambil kemaluan laki-laki, puan-puan main pedang sama-sama mereka. Pasal orang putih buat, orang Malaysia pun kena buat. Inilah nama dia fitnah. Zaman fitnah, tuan-tuan. Sampai kita pun tak tahu mana halal, mana betul, mana dosa, mana salah. Cepat sangat dia. Tuan-tuan tengoklah internet tu, macam-macam apa benda ni. Sebab tu Allah Taala sebut, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Siasat dulu. Saya duduk di atas kapal. Saya bawa baru ni rombongan tabung haji naik kerus. Pergi pula Phuket. Saya bila naik kapal tu saya menung tengok kapal. Sebab saya buat saya menung. Pertama saya sebab saya tengok anak-anak dara, perempuan-perempuan duduk kerja atas kapal. Seksi. Tak tengok Mbazir pula tengok. Nombor dua, saya tengok kasino tu. Saya diam. Tak siapa saya sedih. Sebab dulu saya naik kapal 2013. Orang Islam takut nak naik. Tapi saya buat bodoh, saya naik. Saja saya nak naik. Bukan saya nak pergi kasino. Saya nak naik, saya nak rehat. Nak duduk tengah laut, nak tengok malam, bulan, bintang. Saya timbul idea, kalau kapal ni orang Islam naik, semayang kat dek atas ni, ceramah dekat tempat tu, fuh, mesti gempak. Kiam mulai pula pukul 4 pagi, tengah-tengah gelap laut, gelap langit, mesti seronok ni. Balik-balik tu, saya jumpa dengan AJK sekolah saya. Kita buat naik kapal, bawa pelajar kita naik. Pergi jumpa toke kapal tu, dia soalan dia pada saya, you all ada duit ke? Itu soalan dia. Silaku yang macam saya lah. Ingat aku sengkit sangat ke? Soalan dia, hampa ada duit ke? Tanya. Itu dalam bahasa Inggeris dia tanya. Saya kata, ada.
berapa banyak you nak cabin? Saya kata, all of your cabin. 1,700 cabins. Nganga dia. Saya bawa 1,700 orang. Nganga dia. Tapi saya tak boleh buat sebab saya tak ada duit betul. Sebab kalau nak buat, saya kena sewa kapal tu 4 juta. Dia tutup kasino. Saya tak ada duit 4 juta. 4 juta rupiah dah. Saya tulis, minta mereka tulis dekat pintu masuk kasino. Rombongan Ustaz Kazim tidak dibenarkan masuk ke kasino. Itulah peringkat awal sekali saya buat. Keluar dalam surat, dalam televisyen, keluar dalam surat khabar. Orang Islam conquer kapal. Datang dia punya orang besar dari Hong Kong. Dia tengok first time orang Islam bertelekung, berjubah, naik kapal dia. Tuan-tuan, bila saya naik kapal, bila saya dah ada 1,700 passenger, saya ada suara untuk bercakap. Bila mesyuarat, saya cakap dekat bos dia, saya nak penyambut tetamu tak ada pakai bikini. Kalau tidak, lepas cok immigration, dia ambil gambar pakai bikini. Dia tangkap kita ambil gambar pakai bikini. Saya kata, no way. Mesti tukar you punya dress. You punya dressing tu tukar. Macam mana you nak tukar? Baju kurung orang putih tu. First time tuan-tuan, Mak Saleh pakai baju kurung. Tuan-tuan. Ni, kita ubah fitnah. Nak suruh dia pakai tudung, nak kita resis pula. Naik atas kapal tuan-tuan buat. Dan itulah mula-mula dia main tengok macam mana kita semayang atas kapal. Tengah-tengah kiam mulai tu nak semayang subuh, orang dah bang subuh. Nak qomat, hujan turun. Saya kata, semayang dalam bilik, hujan. Dalam kabin, hujan. Malam tu bos dia panggil saya ajak minum. Dia kata dua benda. Saya kagum dengan orang Islam. Saya pukul 3 pagi saya duduk dalam bilik atas sekali, bilik atas sekali duduk tengok. Pukul 3 sudah datang pakai putih semua laki perempuan, tak tidur ke? You all tak tidur ke? Saya kagum, saya tak pernah tengok lagi macam ini. First time kata dia tengok dari Hong Kong. Saya kata kami orang Islam, itulah pakaian kami, selalu putih, nak semayang, jubah putih, perempuan telekong putih. Dia kata naik bulu roma dia. Dia kata tak nak tengok lagi naik bulu roma. Alhamdulillah. Nombor dua, dia kata bila hujan turun, saya kagum sama you all. Sebab you all banyak sabar, tak ada tolak-tolak. Turun tangga tu elok semua. Kalau orang lain sudah tolak. Orang Islam sangat disiplin. Saya kata memang kami disiplin. Kami tak tolak. Dalam hati saya kata nak tolak apa? 68, 70 umur. Yang ikut saya tu semua veteran. Veteran, veterina semua tu ikut semua. Hang tolak tangga licin pakai batas pinggang makcik tu. Tu yang sabar. Basah pun basah lah. Tuan-tuan oi. Tapi apa yang saya dapat? Ustaz Kazim bawa orang naik kapal kasino. Ustaz Kazim buat sesat. Pakat kutuk saya 2014. Tuan-tuan cek balik dalam paper, cek balik dalam Facebook internet. Pakat kata tuan, hak mufti pun kata, mufti negeri mana saya tak faham. Lah tuan-tuan, dengan dia pun naik sekali lepas tu pula. Semua ustaz naik. Sampailah last kapal tu saya naik. March 2018, April 2018 yang lepas. Rupa-rupanya tuan-tuan, kapal itulah yang terakhir pelayaran dia sebelum balik ke Jerman. Yang tu yang saya sedih. Sebab 4 kapten dia datang jumpa saya, Swedish ni. Orang Sweden. 3 lelaki, 1 perempuan. Depa jumpa beratok, nak jumpa saya. Beratok empat-empat tabik. Saya pun nak tabik macam mana, saya pun tabik. Sepa tabik macam mana. Tiga-tiga tu peluk saya.
Ya hak perempuan saya tunggu juga. Bila lah dia nak peluk, bila nak peluk tak. Dia kata, thank you. Sebab apa saya tanya? Sebab you memperkenalkan pada kami orang Islam naik kapal dan kami tak pernah tengok. Depan mata kami orang semayang. Dan kami tengok daripada tahun 2014 sampai 2018. Terima kasih. Mereka berhenti, mereka jadi balik Sweden. Yang kedua, saya berforum dalam bilik tu. Bilik, besar bilik atas kapal. Saya tengok di situ ada pelak, di situ ada pelak, ada pelak, ada pelak, ada pelak. Kawan saya tanya saya, Datuk, ni pelak apa yang banyak ni? Saya kata, bilik ni dulu adalah kasino. Sekarang dia cabut buang habis mesin slot, mesin apa semua dia cabut. Dia jadikan stage untuk kita semayang, untuk kita jadikan buat ceramah. Alhamdulillah. Seronok saya tuan-tuan. First time saya naik balik bawa 1,700 dengan kerjasama Majlis Agama Islam Pulau Pinang. Terima kasih Majlis Agama. Pegawai-pegawai dia naik atas kapal sama pinggan-pinggan mangkuk semua. Sama semua. Saya cakap kita akan dapatkan sijil halal. Sampai dapat sijil halal. Habis tu kenapa ustaz sedih? Saya sedih sebab kapal tu dah tak ada. Kapal tu dah tak ada, dah balik ke Jerman. Habis tu yang ustaz naik baru tadi, kapal baru. Saya kena mula balik pada zero. Macam mana saya nak tukar hak bikini ni? Macam mana aku nak jadikan halal balik kitchen dia? Macam mana aku nak jadikan balik, tuan-tuan, kapal ni bebas daripada kasino? Saya kena mula pada kosong balik. Kena hentam balik. Kena sabar balik. Tapi kalau saya tak buat, tuan-tuan, apa akan jadi? Itulah yang Nabi sebut, menggenggam bara api dalam tapak tangan. Kalau kau biarkan begitu, sampai bila kapal itu dengan kasino dia? Tapi kita buat sikit-sikit-sikit bertahun-tahun, tuan-tuan. Orang kutuk, orang maki, orang amun, tak apa. Ini perjuangan. Akhirnya semua ustaz naik kapal. Bawa anak murid naik kapal. Dulu siapa teringin? Dan yang kelima, tuan-tuan, fitnah yang terakhir ialah fitnah yang menyakitkan hati kita. Kita tak buat, orang tuduh buat. Kita tak jadi pun, orang kata kita jadi. Sabar. Empat benda Allah Ta'ala sebut. Kalau tuan-tuan kena fitnah, kalau tuan-tuan kena tuduh, kalau tuan-tuan kena kutuk, kalau tuan-tuan kena macam-macam, buka surah Ar-Ra'du ayat 22. Allah Ta'ala bagi cara menghadapi fitnah. وَالَّذِينَ صَبَرُوا بَتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan di sini menghadapi ujian, fitnah, mehnah, kutukan, seksaan, ingatlah kita belum lagi jadi macam Nabi. Belum lagi. Setakat ni saya ceramah tak pernah lagi lah orang baling dengan batu. Sampai luka-luka Nabi rasa lah. Setakat ni kita semayang, tak ada lagi orang pijak tengkuk waktu kita sujud. Nabi Muhammad rasa. Setakat ni kita semayang, tak ada lagi orang letak perut unta atas badan kita. Nabi Muhammad kena lah. Setakat ni tuan-tuan, kita main dengar ceramah dan bagi ceramah. Lepas habis tu makan, tengok kat belakang. Bersepah makanan. Nabi Muhammad 3 tahun ikat perut buah batu ni tuan-tuan. Ni ayam rendam dengan daun. Nak pergi rasa-rasa ayam tu. Nak rasa teh ke kopi ke. 3 tahun kena boikot. Kita hari ni mewah makan sampai boroi. Nak kata susah lagi. Nak berundur lagi. Hak Nabi Muhammad tu Allah pujuk dia. Sabar Nabi Muhammad. Syurga untuk hang. Lagi hebat dunia ni. Jadi kalau kita kena apa-apa dalam dunia ni, ambil empat ni tuan-tuan. Nombor satu, sabar. Semata-mata kerana Allah. Nombor dua, solat. Solat. Sakit ke, susah ke, susah hati ke, semayang.
Bangun sembahyang malam, sembahyang duha, sembahyang fajar. Jangan tidur. Tadi saya marah satu pesakit mai jumpa saya tadi. Saya marah dia. Dia kata kat saya, saya kata dekat dia, abang sakit ni baca surah ni, baca ayat ni, buat macam ni, buat macam ni. Quran jangan tinggal, saya kata. Sembahyang jangan tinggal. Dia kata kat saya, boleh tak kalau orang lain baca kat dia? Sejegi mata kat dia. Saya boleh baca, tapi saya tak sakit. Yang sakit abang, saya cakap. Abanglah merasai macam mana sakit. Bila abang baca, abang rasa feel tu. Feel in the blank. Saya tak ada feel. Feeling tu nak. Bacalah. Oh, saya marah betul-betul. Dah sakit malas baca pula. Dah sakit dua lepak main TV. Duk pegang remote tu zikir dengan remote TV 3, TV 4, TV 1. Zikir baca Quran semayang. Allah sebut semayang. Mula-mula main saja pun. Saya tak mau baca Quran. Main hak nombor 2 pula. Kena cancer pula. Duk cerita nula takutlah lepas cancer lagi makan tak ada mulut pecah lah apa. Kau dengar cakap siapa? Ceritanya dia, kau dengar cakap siapa? Tak, dia orang cakap lepas kena kimo ni mulut pecah lah, rambut gugur lah, habis susut badan tak boleh bangkit lah semua. Kalau saya beritahu dekat akak, satu pasal sakit kanser, dia punya breast dia saja berkilo-kilo kak. Kepala dia ni kak ni, dalam kepala ni, dalam otak ni ada kanser kak. Saya bagi dekat dia ayat Quran, doktor dah nak operate, saya kata tunggu Ustaz, saya nak pergi umrah. Saya nak buat di Mekah. Saya nak buat di Mekah, saya nak buat kak pun buat, saya pun buat. Saya di Mekah, kak di Malaysia. Dia kena bulan 8. Dia kena bulan 8, sekarang ada ke hospital Ampang. Doktor buat transplant untuk dia. Masukkan balik darah putih dalam badan dia. Sebab dia dah bebas daripada kanser. Kak tahu tak, saya duduk pergi tengok dia di hospital. Dia boleh berjalan, dia boleh bangun, dia boleh makan. Tak ada apa. Sebab dia pegang Quran, dia baca Quran, dia sembahyang malam. Kak jangan nak samakan dengan orang yang tak baca Quran sembahyang. Dia tercengang dengar cakap saya. Kalau kak tak percaya, saya panggil satu pesakit kanser. Saya panggil makcik tu. Haji Ahmad Zat, menyembang dengan makcik ni. Doktor kata, Ustaz, doktor dah sahkan saya tak ada kanser. Amalan dia Quran, kemoterapi, radioterapi, Quran, semayang, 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 sembuh. Saya kata kat dia daripada KL dia mai. Lain kali kalau nak mai jumpa saya, nak cerita malas semayang, malas baca Quran, jangan mai. Allah bagi jawapan, kalau kamu sakit, ada masalah, sembahyang. Yang ketiga kata Allah, kalau kita difitnah, kalau kita ni orang buat macam-macam. Nombor tiga kata Allah, sedekah. Sedekah pula secara terang pun boleh, secara sembunyi pun boleh. Sirran wa alaniyah. Sembunyi dan iklan pada orang. Sebab pagi petang semalam saya duduk di hotel, nak ceramah di Gulugor semalam. Saya dengar satu ustaz dalam TV. Kita kalau boleh sedekah tu jangan bagi tahu orang. Senyap-senyap. Jangan bagi tahu, jangan. Saya kata, Ustaz ni baca Quran tak? Buka dalam Quran tu. Surah Ar-Ra'd ayat 22. Nafkah harta ni dua kata Allah. Sembunyi pun boleh, terang-terang pun boleh. Sirra wa alaniyah. Yang penting ikhlas. Cuma Nabi kata kalau nak bagi tu bagi je lah. Tangan kanan memberi, tangan kiri tak nampak seolah-olahnya. Tetapi tak salah memberi terang-terang. Macam tuan-tuan masuk tabung ni. Usaha tutup dengan kepiah. Tak bagi nampak, tak balik. Kenapa buat macam tu? Ikhlas. Habis tu masa abang masuk tu ikhlas tak? Abang pun riak. Tengok mana ada orang macam aku seorang macam ni nampak. Abang pun hujung juga. Sedekahlah. Kita dah dekat Ramadan. Tuan-tuan sini semua ada masalah. Sedekahlah. Jumpa masjid, sedekah, buat iftar, buat sahur. Derma untuk anak yatim, derma untuk fakir miskin.
Niat, ya Allah, sembuhkanlah penyakit aku, ya Allah. Niat, ya Allah, orang fitnah aku, ya Allah. Tunjuklah kebenaran, ya Allah. Yang keempat, balaslah kejahatan orang dengan kebaikan. Siapa yang buat macam ini, kata Allah, aku balas dia dengan ulaika lahum uqbaddar, satu tempat yang sangat baik untuk mereka. Jadi tuan-tuan, jom kita pegang surah Ar-Ra'd ayat yang ke-22. Sabar, sembahyang, sedekah dan balas dengan kebaikan pada buat perbuatan jahat orang pada tuan-tuan. Tuan-tuan ni, 40% yang mari malam ni bekas anak murid saya semua ni. Yang duk mengaji Masjid Batu Matan Janggui. Ni. Ni. Hero lama saya ni. Something ini tuan-tuan. Haji Din. Dia tahan tengah jalan gini kereta. Driver saya tak kenal. Apa ustaz? Something mana ni ustaz? Driver saya tanya. Something apa kata tu best friend aku. Tahan tengah-tengah jalan ni tuan-tuan ni. Punya lama duk ikut saya ni. 80 berapa haji? Umur berapa? 85. Saya terbalik 58. Tuan-tuan pun tahu, waktu saya mengajak Matan Janggui Masjid Batu, saya pernah kena santau, tuan-tuan ingat? Berbulan saya tak mengajak. Sakit. Tuan-tuan tahu tak, orang hak santau saya tu, mai jumpa saya, mai minta maaf. Dia mengaku dia buat, dengan 5 orang lagi, termasuk seorang suami dia, dia upah satu orang, RM30,000, janji mati Ustaz Kazim. Mai jumpa saya, suami dia peluk saya, minta ampun, minta maaf. Saya kata tak apa, tak minta pun saya maaf kan. Tak minta pun saya bagi maaf. Bukan setakat saya maafkan dia. Lawak ke? Macam mana ke? Tak cerita saya tadi lawak ke apa benda ke entah. Tak apa, anak-anak tu fitnah entah. Tuan-tuan, saya kata tak minta maaf pun saya ampunkan. Lah-lah, saya jadi kawan dia. Suami dia tu driver saya. Dia pula jadi anak murid saya, duduk depan macam hamba Allah ni. Anak dia menikah, saya mai. Dia dapat cucu, saya potong rambut. Sampailah dia mati, saya uruskan mayat dia. Saya tak pernah ingat pun, dia ni lah sihirkan aku. Sampai aku tak boleh makan. Sampai sekarang saya tak boleh makan kambing. Batu, pisau, sampai sekarang. Batu, pisau tu memang lah. Daging kambing saya tak boleh makan. Tebu saya tak boleh makan. Rebung saya tak boleh makan. Limau saya tak boleh makan. Saya tak boleh tidur malam. Perut saya sat lagi buncit, sat lagi kempes. Sampai sekarang. Kesan dia daripada tahun 96 dulu. 97 sampai 2019. Tapi saya syukur. Dengan sebab dia kenalkan saya sihir. Allah bila izin. Saya belajar perubatan. Saya belajar macam mana nak ngubat. Syukur. Banyak manfaat. Jadi kalau tuan-tuan nak belajar perubatan, mintalah kena sihir. InsyaAllah. Minta santau lah. Ya Allah, nak santau. InsyaAllah. Saya nak cerita apa? Sabarlah. Allah bagi tuan-tuan nikmat yang macam-macam lepas tu. Orang kutuk saya, orang pulau saya, orang hantar balik kitab. Masa tu kaset di Masjid Batu Matik Janggui tu, kaset orang rakam. Tuan-tuan tahu tak, mereka hantar dekat saya kaset berkotak-kotak. Pulangkan balik kaset. Kami tak mau ngaji dengan Ustaz Kazim. Ustaz Kazim ni makan dedak, pencacai. Ustaz Kazim ni belah mana? Saya kata saya tak pernah makan dedak seumur hidup. Saya makan nasi. Lah, nasi pun saya tak makan. Saya makan chicken chop. Orang kutuk saya. Sabar, semayang banyak.
Tuhan tolong dalam dunia ni lagi banyak daripada orang kutuk saya. Tu jawapan dia. Tuhan bagi nikmat punya banyak, tuan-tuan. Syukur pada Allah. Jadi tuan-tuan ambil lah cerita saya ni. Kalau orang kutuk tuan-tuan, orang fitnah tuan-tuan, rupanya Allah nak bagi benda lain pada tuan-tuan yang lebih nikmat daripada itu. Kutukan, fitnah, cercaan itu sangat kecil nak dibandingkan dengan nikmat yang menanti kita. Kalau tuan-tuan sekarang diuji, satu jawapan saya nak bagi tahu pada tuan-tuan, bersedialah menerima pemberian Allah yang hebat selepas ini. Mudah-mudahan masjid kita dirahmati, jemaah semua dirahmati, diampunkan oleh Allah dosa-dosa kita. Mudah-mudahan kehadiran kita malam ni dapat pahala, dan pahala tu kita hadiahkan kepada guru-guru kita, pada ibu ayah kita, sama ada yang masih hidup atau yang telah kembali ke rahmatullah. Jadi bagi yang belum lawat sekolah saya, pergilah. Yang nak duduk di sekolah saya, pergilah. Sekolah taklah besar, mainlah tengok dengan biji mata kepala sendiri. Dan bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, nu di luar nu, macam-macam produk Al-Barakah, telekung ada. Saya bila mereka umum tak boleh keluar TV, 2 minggu tuan-tuan, syarikat telekung main offer saya jadi duta. Ustaz, kami nak lantik ustaz jadi duta telekung. Saya kata, saya semayang tak pakai telekung macam mana? Saya kata, saya tak semayang pakai telekung ni. Saya semayang tak pakai telekung. Tak apa, nak duta. Saya bagi isteri pakai, anak-anak pakai, lembut elok. Ha, baru saya setuju. Ni tuan-tuan bantulah sekolah saya. Pilihlah beli apa yang patut, saya hadiahkan pada tuan-tuan. Gambar saya, postcard. Yang kedua, saya hadiahkan sekaki payung pada tuan-tuan. Yang ada gambar saya. Kalau basah hujan, buka lah. Ustaz Kazim memayungi. Dan jangan cakap abang tak payung. Nah, insyaAllah. Jadi, kita jumpa lagi di lain masa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.